Salam sejahtera, berita terkini situasi banjir. Bantuan banjir perlu dimobilisasikan sebaik mungkin bagi mengelak penduduk terjejas tercicir daripada menerima bantuan. Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa berkata, Jabatan Penerangan perlu memainkan peranan tersebut supaya tiada lambakan bantuan di sesuatu kawasan dan agihan dilakukan seadilnya. Saya sudah cuba monitor melalui jabatan-jabatan penerangan seluruh negara. Saya minta kalau ada kawasan-kawasan ini, Datuk Ketua Pengarah ada sini, kalau ada kawasan yang kelihatan kurang sampai bantuan atau apa juga sebabnya, mungkin NGO tertumpu kawasan tertentu, ada kawasan tertinggal, ya. Maka maklumat boleh disampaikan kepada kementerian saya yang kita akan mobilisekan tenaga-tenaga tambahan, ya, termasuk sukarelawan komuniti keluarga Malaysia sendiri akan diberi kemudahan untuk membantu. Beliau berkata demikian pada misi bantuan bencana pasca banjir dan penyerahan sumbangan penduduk terjejas di Jelebu.